Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Dr. Nur Hafifah Iswati binti Ishaq ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak penganjur yang telah memberi peluang pada saya untuk membentangkan kajian saya di dalam International Conference on Social Science, Technology, Education and Management 2002 lah. Okay. Topik pembentangan saya hari ini adalah kualiti perkhidmatan ke arah kepuasan pelanggan di dalam industri takaful di Malaysia. Industri takaful adalah satu industri yang berkembang baik di Malaysia lah. Okay. Industri ini diwujudkan sebagai satu alternatif perlindungan hayat kepada masyarakat Malaysia yang beragama Islam. Sama seperti industri perlindungan yang lain lah, iaitu industri perlindungan konvensional, industri takaful juga berdepan dengan pelbagai cabaran dan juga peluang di dalam memastikan ia terus kekal di dalam pasaran, mampu bersaing dan berdaya maju seperti industri perlindungan konvensional. Menyedari akan hal ini adalah penting bagi industri takaful untuk menjaga pelanggan mereka dengan baik. Salah satu usaha adalah untuk memastikan kualiti perkhidmatan yang mereka tawarkan mampu memenuhi kehendak dan keperluan pelanggan yang sedia ada. Peredaran masa dan perkembangan teknologi turut mempengaruhi kualiti perkhidmatan dan selain itu, kepuasan pelanggan adalah amat penting yang tidak boleh dinafikan lah, untuk memastikan industri takaful ini mampu bertahan dan kekal relevan di dalam pasaran lah. Okey, hari ini kita akan tengok sedikit pengenalan. Saya akan kongsi sedikit pengenalan mengenai takaful lah. Okey, saya akan kongsi sedikit maklumat lah berkaitan takaful industri di Malaysia. Industri takaful ni merupakan industri yang telah wujud dan berkembang baik di negara kita. Ia adalah sistem perlindungan alternatif seperti yang saya nyatakan lah, untuk pelanggan ataupun masyarakat Malaysia yang beragama Islam mendapatkan perlindungan alternatif selain daripada konvensional yang sedia ada lah. Okey. Takaful ni menawarkan perlindungan hayat yang mengikut undang-undang syariah dari segi operasi dan cara dana atau simpanan pelanggan digunakan. Syarikat takaful di Malaysia perlu menjadi ahli atau mendaftarkan syarikat mereka dengan Persatuan Takaful Malaysia ataupun Malaysia Takaful Association. Persatuan Takaful Malaysia ni telah ditubuhkan pada November 2002 di bawah Akta Pertubuhan Malaysia 1996. MTA, Malaysia Takaful Association ataupun MTA ni, ia bekerjasama dengan aktif dengan pihak berkepentingan yang lainlah dalam industri seperti Bank Negara Malaysia, Persatuan Perdagangan lain yang berkaitan lah dan juga Kementerian Kerajaan yang berkaitan. Terdapat 18 syarikat takaful yang berdaftar di bawah MTA dan takaful telah menjadi satu industri yang menyumbang secara signifikan kepada pembangunan ekonomi seperti yang ditunjukkan dalam peningkatan bilangan syarikat takaful yang berdaftar di Malaysia. Pada sebelum ni saya cek tengok hanya ada 14 dan sekarang telah bertambah kepada 18 syarikat lah yang berdaftar dengan MTA. Okey, takaful sebagai sebuah syarikat yang menawarkan perkhidmatan perlindungan dan pelanggan tidak boleh menidakkanlah kepentingan pelanggan ni kerana pelanggan ni adalah tulang utamalah penting di dalam pergerakan dan juga sumber pendapatan syarikat. Kepuasan pelanggan adalah satu perkara yang tidak boleh dielakkan atau dipandang enteng lah, dipandang mudah oleh semua syarikat takaful. Untuk menjadikan syarikat takaful ni sebuah syarikat yang mampu bersaing dengan baik, mampu bertahan untuk satu tempoh yang panjang, syarikat takaful tidak boleh hanya bergantung pada kelebihan sebagai syarikat yang menawarkan perlindungan patuh syariah sahaja tapi tidak letakkan kepentingan kepada kehendak dan keperluan pelanggan. Tidak boleh hanya bergantung kepada kelebihan patuh syariah sahaja. Kelebihan sebagai syarikat perlindungan diri atas nama takaful bukan satu jaminan sesebuah syarikat itu akan kekal bertahan di dalam pasaran. Ditambah pula dengan keadaan sekarang, teknologi dalam bidang perniagaan adalah sesuatu yang tidak boleh diambil mudah. Penggunaan teknologi terutamanya dalam kualiti perkhidmatan untuk memberikan servis yang terbaik kepada pelanggan telah dilaksanakan dalam pelbagai sektor. Okey, banyak
sektor perniagaan telah menggunakan kelebihan teknologi lah. Okey, penggunaan social media, pembayaran elektronik, laman sesawang dan pelbagai lagi aplikasi dan peranti teknologi dilihat mampu memberi kesan terhadap kepuasan pelanggan. Sering itu usaha untuk mencapai tahap kepuasan pelanggan yang baik juga menjadi semakin mencabarlah. Okey. So jadi dalam kajian ini terdapat dua perkara yang kita akan lihat, iaitu kualiti perkhidmatan dan juga kepuasan pelanggan lah. Service quality ataupun customer satisfaction. Okey. Kepuasan pelanggan adalah perasaan gembira. Kita tengok kepuasan pelanggan ataupun customer satisfaction ni ada satu perasaan gembira atau kecewa yang telah muncul dalam diri seseorang setelah dia membandingkan persepsi awal dan persepsi sebenar untuk satu produk atau perkhidmatan yang mereka gunalah atau dapatkan. Okay. Dengan kata lain, kepuasan pelanggan ni adalah ukuran bagaimana produk atau perkhidmatan yang dibekalkan oleh syarikat yang mampu memenuhi jangkaan pelanggan. Kepuasan pelanggan pula kita dapat jelaskan sebagai memenuhi secara penuh harapan pelanggan tentang produk dan perkhidmatan. Jika prestasi yang diterima dirasakan sepadan dengan jangkaan awal mereka lah, walau tidak memenuhi sepenuhnya tapi masih boleh diterima, mereka akan berpuas hati, pelanggan akan berpuas hati. Jika kenyataan perkhidmatan yang diterima langsung tidak memenuhi jangkaan dan mereka tidak rasa tak boleh apa terima, tak boleh terima walaupun tidak memenuhi jangkaan dan tak boleh terima langsung, mereka akan berasa tidak berpuas hati. Okey, kepuasan pelanggan adalah satu perkara yang tak dapat dinafikan lah, kepentingannya dalam dunia perniagaan, di mana dia dilihat, kepuasan pelanggan ini dilihat sebagai faktor utama dalam mengetahui mengapa pelanggan meninggalkan sesuatu perkhidmatan atau kekal sebagai pelanggan. Walaupun ada beberapa kajian lampau lah, kajian yang lepas yang mempertikaikan kepentingan kepuasan pelanggan ni, namun banyak juga kajian, ada kajian-kajian lain lah yang mendapati kepuasan pelanggan ni membantu terhadap pembelian semula pelanggan, repeat purchase, menyumbang kepada trust ataupun kepercayaan pelanggan, menyumbang kepada keuntungan syarikat dan sebagainya lah. Malah ada kajian yang mengatakan bahawa kepuasan pelanggan ni mempengaruhi sikap seseorang pelanggan. Okay. Kepuasan pelanggan adalah satu strategi utama yang penting dalam kelangsungan hidup sesebuah syarikat dan biasanya dia dianggap sebagai matlamat lah jangka panjang bagi syarikat atau firm lah yang paling penting. Dan item kedua pula yang kita akan tengok adalah service quality. Okay. Service quality ataupun quality perkhidmatan ni merujuk kepada sejauh mana pelanggan berpuas hati dengan penggunaan produk atau perkhidmatan dan sejauh mana mereka menilai perkhidmatan yang mereka terima lah. Okay. Menurut Papa Suratman et al. 1996 ataupun Papa Suratman 1996, perkhidmatan atau servis ialah aktiviti yang berlaku antara pelanggan dan syarikat, iaitu penyedia perkhidmatan lah untuk memberikan penyelesaian kepada sesuatu masalah yang timbul. Kualiti perkhidmatan yang baik boleh membantu syarikat mencapai kelebihan dari segi daya saing dan mempengaruhi jangkaan dan tahap kepuasan pengguna lah ataupun pelanggan. Kualiti perkhidmatan adalah satu faktor penting dalam persaingan yang sengit dalam sesuatu pasaran. Dia adalah salah satu kualiti perkhidmatan ni kita boleh katakan sebagai salah satu senjata persaingan yang kuat. Dia adalah satu alat ya persaingan lah yang digunakan oleh banyak organisasi sebagai strategi untuk membezakan mereka daripada pesaing mereka. Seiring dengan perubahan zaman dan teknologi, penggunaan website ataupun laman sesawang, social media dan aplikasi dilihat turut membantu meningkatkan lagi proses operasi dan komunikasi sesebuah syarikat. Pada masa yang sama juga yang bantu sesebuah syarikat tu untuk memberikan kualiti perkhidmatan yang terbaik kepada pelanggan mereka lah.
Okey, dalam kajian kita ni, kajian saya ni, okey, sampel dipilih dari senarai syarikat takaful yang terdapat di Malaysia. Bagi mencapai objektif kajian, responden adalah pelanggan dari syarikat takaful yang terpilih dan kajian ini menggunakan kaedah borang soal selidik lah. Okay, ataupun kuesioner lah yang ditulis di dalam bahasa Malaysia dan juga English. Okay, PLS approach digunakanlah version 3 untuk menganalisa data yang telah kita dapatkan lah. Okay, dalam kajian ni kita menggunakan kaedah bootstrapping, iaitu 1000 sampel semula untuk tentukan tahap signifikan bagi loading, weight dan juga path coefficient. Okay. Daripada result ni, kita boleh tengoklah kajian ni menunjukkan bahawa kualiti perkhidmatan ini mempunyai keputusan yang signifikan terhadap kepuasan pelanggan. Okay. Di mana boleh lihat di slide lah keputusan bagi kajian ni. Okay. Kajian ini akan menyumbang kepada meluaskan pengetahuan dalam bidang kesusasteraan dengan mengenal pasti beberapa pembelik ubah yang menyumbang kepada tahap kepuasan pelanggan, dan pada masa yang sama ia akan membantu pengendali takaful lah terutamanya dalam memberi tumpuan kepada pembelik ubah ataupun item yang betul dalam memberikan mutu perkhidmatan yang terbaik. Sekian, terima kasih.